لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة المستمعون الكرام، لا نزال في باب تحريم الظلم والأمر برد المظالم. أورد الإمام النووي رحمه الله تعالى حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله ليملي للظالم فإذا أخذه لم يفلته، ثم قرأ: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد، متفق عليه. قوله صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث يملي للظالم أي يمهل الظالم ويؤخره ولا يعجل بعقوبته، لكنه لا يتركه سبحانه وتعالى، فهو جل في علاه يمهل ولا يهمل. والظالم وإن طال ظلمه فالعقوبة حالة به ونازلة لا محالة، وأخذ الله عز وجل للظلمة أخذ شديد. ولهذا فإن العاقل لا يغتر بنفسه ولا بإمهال الله سبحانه وتعالى له، لأن الله يستدرج الظالم ليزداد إثما فتضاعف له العقوبة ويزيد العذاب. فهذا الحديث، حديث أبي موسى، حديث فيه التحذير من الظلم، وأن الظالم لا يغتر إن طالت مدة ظلمه وهو مثلا في عافية أو في ازدياد في مال أو صحة أو غير ذلك، فإن العقوبة حالة به ونازلة على ظلمه وإن تأخرت. وإذا أخذه الله جل وعلا أخذه بغتة ولم يفلته. ولهذا قرأ عليه الصلاة والسلام قول الله تعالى: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. ومن يطالع التاريخ وأحوال الظلمة والطغاة والبغاة وكيف أحل الله سبحانه وتعالى بهم العقوبات جزاء وفاقا، ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Rabb semesta alam. Aku bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada sekutu baginya, dan aku bersaksi bahwasanya Muhammad adalah hamba dan juga utusannya. Semoga salawat dan salam senantiasa Allah Subhanahu wa taala curahkan kepada beliau dan juga keluarga beliau dan para sahabat beliau sampai akhir zaman. Para pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, masih kita bersama hadis-hadis yang dibawakan oleh Al-Imam An-Nawawi di dalam bab larangan berbuat zalim dan juga perintah untuk mengembalikan segala hal yang diperoleh didapatkan dengan cara yang tidak hak atau dengan cara yang zalim. Sampai kita kepada hadis yang nomor 207, yaitu hadis Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menunda azab bagi orang yang zalim. Maka apabila Allah Subhanahu wa taala mengazabnya, Allah tidak akan melepaskannya. Kemudian beliau sallallahu alaihi wasallam membaca ayat, wa kadzalika akhdhu rabbika idza akhadhal qura wa hiya zalimah inna akhdahu alimun syadid. Surat Hud ayat yang ke-102. Yang artinya,
Dan demikianlah azab dari Rabbmu apabila sudah mengadab sebuah desa yang zalim. Sesungguhnya azab Allah Subhanahu wa taala sangat pedih. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Bukhari dan juga Muslim. Para pendengar rahimani wa rahimakumullah, sabda Rasulullah SAW, yumli, menunda, maksudnya adalah mengakhirkan azab dan tidak mempercepat azab ini bagi orang yang zalim. Tapi Allah Subhanahu wa taala tidak akan meninggalkannya. Meskipun Allah Subhanahu wa taala mengakhirkan, tapi Allah tidak akan meninggalkan kezaliman tersebut. Jadi Allah Subhanahu wa taala yumhil wa la yuhmil. Ya, Allah Subhanahu wa taala mengakhirkan azab bagi orang yang zalim, akan tapi Allah tidak akan membiarkan. Ya, akan ada hisab di sana, akan ada azab di sana meskipun diakhirkan. Oleh karena itu, orang yang zalim meskipun kezalimannya ini berpanjang-panjang atau lama, akan tetapi akibatnya atau azabnya akan segera turun. Ya, dan tidak akan lepas dari dia. Dan azab Allah Subhanahu wa taala ini sangat pedih. Oleh karena itu, orang yang berakal hendaklah jangan tertipu dengan diri sendiri. Kadang Allah Subhanahu wa taala membiarkan orang yang zalim bertambah umurnya, bertambah kesehatannya, bertambah hartanya. Tidak disegerakan azabnya oleh Allah Subhanahu wa taala supaya lebih berlipat-lipat dosanya dan kezalimannya, sehingga apabila Allah Subhanahu wa taala menurunkan azab, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan membiarkan dia dan tidak akan melepaskannya. Jadi di dalam hadis ini ada peringatan bagi kita semua dari perbuatan zalim, dan hendaklah orang yang zalim tidak merasa aman dari makar Allah Subhanahu wa taala dengan bertambahnya hartanya dan juga bertambahnya kesehatan dia, maka janganlah dia tertipu dengan dirinya sendiri. Oleh karena itu, di dalam hadis ini Rasulullah SAW menyebutkan atau membaca ayat, wa kadzalika akhdhu rabbika idza akhadhal qura wa hiya zalimah. Dan demikianlah azab dari Allah Subhanahu wa taala apabila sudah mengadab sebuah desa sedangkan dia dalam keadaan zalim. Ya, inna akhdahu alimun syadid. Sesungguhnya azab Allah Subhanahu wa taala itu sangat pedih. Dan sudah banyak kisah-kisah di zaman kita sekarang ini atau sebelumnya, ya, orang-orang yang berbuat zalim, kemudian Allah Subhanahu wa taala yang mengadab mereka atas kezaliman yang mereka lakukan.